Baik, Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah akan memperluaskan projek bersepadu pembangunan ekonomi kampung Prospek ke dua lagi kawasan di Sarawak iaitu Betung dan Sebuyau. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, penanaman halia dan peternakan ayam kampung dikenal pasti sebagai fokus komponen pembangunan ekonomi di Betung. Prospek Betung akan dilaksana tahun depan dengan tempoh pembangunan projek sehingga 2029. Ia merupakan projek pertama melibatkan komuniti rumah panjang dan akan beri manfaat kepada lebih 3,000 penduduk. Sebabnya, halia umpamanya tadi saya sebutkan bahawa keperluan di luar negara yang telah kami rundingkan ialah sebanyak 10 kontainer sebulan. Tetapi kita tidak ada kemampuan dari segi pengeluaran. Mungkin setakat ini 1-2 kontainer saja, ya, tetapi itu tidak mencukupi. Memerlukan satu jumlah yang banyak kerana syarikat dan kilang itu adalah multinational corporation di luar negara, ya? Dan mereka sangat-sangat memerlukan bahan mentah sebagai ramuan untuk kosmetik dan juga pharmaceutical product.